Eksperimen 4.3 mengkaji kesan saiz bahan tindak balas pepejal terhadap kadar tindak balas. Baik, pernyataan masalah, bagaimanakah saiz bahan tindak balas mempengaruhi kadar tindak balas? Hipotesis, semakin kecil saiz bahan tindak balas pepejal, semakin tinggi kadar tindak balas. Pemboleh ubah dimanipulasi ialah saiz marmar, bergerak balas ialah masa yang diambil untuk mengumpul 30 cm padu gas dan dimalarkan ialah suhu, jisim marmar, kepekatan dan isi padu asid hidroklorik. Mari kita lihat senarai radas dan bahan pula. Okey, untuk bahan Cebisan marmar hancur bersaiz kecil, ketulan marmar bersaiz besar dan asid hidroklorik cair 0.1 mol per desimeter padu. Okay, untuk radas pula, kelalangkun 250 cm padu, silinder penyukat 50 cm padu, penyumbat, penyumbat getah dengan salur penghantar, buret, besen, neraca elektronik, kaki retot dengan pengapit dan juga jam randik. Seterusnya, untuk prosedur yang pertama, isikan biuret dan besen dengan air, tutupkan uh, mulut biuret dengan hujung jari anda supaya air tidak keluar, kemudian telangkupkan biuret ke dalam besen yang berisi air dan apitkan biuret secara menegak dengan menggunakan kaki ritot. Okey, laraskan uh, pemeg apa ni pipi buret tu uh, supaya paras air kita turunkan sehingga uh, tepat pada bacaan 50 cm padu sebagai bacaan awal buret. Nanti bila dia sampai ke bacaan 20 cm padu, bermaksud gas tu dah pun cukup 30 cm padu lah. Okey, untuk menggunakan penimbang elektronik, tekan dulu butang merah on tu. Kemudian kita letakkan kelalang kosong di atas uh, penimbang. Okey, kemudian bila dah letak kelalang kon kosong kita tekan T untuk calibrate supaya bacaan menjadi kosong supaya kita timbang marmar uh, -mar nanti tepatlah. Okey, langkah yang ketiga kita perlu Uh, timbang 2 gram marmar uh, ke dalam kelalang kon. Anda boleh uh, buat serentaklah supaya kerja lebih cepat. Timbang 2 gram marmar ketulan kecil dan uh, 2 gram marmar ketulan besar di dalam dua kelalang kon kering yang berbeza. Langkah keempat, sukat 40 cm padu asid hidroklorik cair menggunakan silinder penyukat. Seterusnya, pasangkan salur penghantar ni, masukkan uh, hujung salur tu ke dalam buret. Pastikan salur tu tidak mudah terkeluar ketika anda menggoncangkan kelalang kon nanti ya. Uh, dan mungkin perlu dipegang. Tuangkan asid uh, ke dalam kelalang kon berisi marmar dan pada masa yang sama uh, tekan jam randik untuk dimulakan uh, masanya dan tutup cepat-cepat semula penyumbat getah tu supaya gas tidak terkeluar. Okey, anda perlu goncangkan untuk bantu uh, tindak balas tu berlaku dengan lebih cepat. Uh, dan sambil tu pegang bahagian hujung salur penghantar supaya tak tertanggal lah. uh, dan perhatikan bacaan biuret apabila sampai ke aras 30 cm padu gas yang terkumpul uh, maka kita kena hentikan jam randik. Okey, oleh kerana bacaan awal kita tadi 50 cm padu, maka untuk dapat 30 cm padu gas, kita perlu berhenti pada bacaan 20 cm padu. Jangan lupa rekodkan keputusan di dalam jadual dan seterusnya kita akan ulang langkah 1 hingga 7 uh, menggunakan cebisan marmar yang kecil pula. Jika tadi anda telah mulakan dengan cebi, uh, menggunakan marmar yang bersaiz besar, maka sekarang diulang menggunakan marmar bersaiz kecil. Sebaliknya jika anda mulakan dengan marmar bersaiz kecil, maka ulanglah dengan menggunakan marmar bersaiz besar dan seperti tadi juga anda perlu merekodkan uh, berapakah masa yang diambil untuk tindak balas ini uh, mendapatkan 30 cm padu gas jadi rekodkan masa di dalam jadual seterusnya selepas eksperimen anda perlulah melakukan uh, pembersihan. Okey, sisa pepejal buangkan ke dalam tong sampah. Pastikan tidak ada pepejal bersisa di dalam sing. Kemudian basuh semua alat radas dengan betul dan simpan di tempat yang betul. Okey, pastikan anda menjaga kebersihan di meja dan di sekitar kawasan yang anda menjalankan eksperimen kerana semua ini akan dinilai semasa anda melaksanakan PK. Jadi daripada pemerhatian yang kita perolehi, didapati ketulan marmar bersaiz besar mengambil uh, mengambil masa 7.29 minit untuk mengumpul 30 cm padu gas, manakala cebisan marmar bersaiz kecil mengambil masa uh, 1.24 minit sahaja untuk mengumpul 30 cm padu gas. Jadi daripada jadual tersebut, bolehlah kita hasilkan satu carta bar seperti ini ataupun anda boleh plotkan graf okey uh, yang mengandungi pemboleh ubah bergerak balas dengan pemboleh ubah manipulasi. Jadi daripada sini kita boleh nampak secara jelas bahawa ketulan marmar yang besar lebih lama masa yang diambil untuk menghasilkan 30 cm padu gas berbanding cebisan marmar kecil. Okey, jadi bolehlah kita simpulkan bahawa uh, daripada aktiviti yang telah kita buat tadi, kita dapati bahawa masa yang diambil untuk mengumpul 30 cm padu gas bagi ketulan marmar bersaiz kecil a uh, bersaiz kecil lebih cepat kerana uh, semakin kecil saiz bahan tindak balas, semakin tinggi kadar tindak balas. Dan uh, yang kedua, kita dapati semakin kecil saiz bahan tindak balas, semakin cepat masa yang diambil untuk mengumpul 30 cm padu gas. Dan oleh itu bolehlah kita kata kadar tindak balas ialah keadaan yang ditunjukkan oleh masa tindak balas yang diambil untuk mengumpul 30 cm padu gas apabila marmar -mar bertindak balas dengan asid hidroklorik. Baik, bagaimana kita nak nilai data yang kita perolehi tadi? Adakah data yang kita perolehi masih boleh diperbaiki atau sebaliknya? Kan penggunaan jam randik dalam eksperimen ini adalah jam randik yang manual. Jadi ada kebarangkalian kita melakukan kesilapan ketika membuat bacaan. Okay? Jadi untuk dapatkan bacaan yang lebih tepat kita boleh gantikan jam randik manual dengan jam randik digital bagi membantu mendapatkan masa lebih jitu dan mengelakkan ralat paralaks. Selain itu, secara keseluruhannya bolehlah kita simpulkan bahawa Dapatan eksperimen ini bolehlah diterima kerana masa yang diambil oleh cebisan marmar kecil untuk mengumpul 30 cm padu gas lebih cepat jika dibandingkan dengan ketulan marmar besar. Ini menunjukkan bahawa semakin kecil saiz bahan tindak balas, semakin cepat kadar tindak balas. Dan kesimpulannya, semakin kecil saiz bahan tindak balas, semakin cepat kadar tindak balas.